Berita utama, Lundu kini antara daerah terpantas dalam memberi suntikan vaksin COVID-19 dengan seramai 76% penduduknya telah mendapat sekurang-kurangnya dos pertama vaksin dan 35% lagi telah lengkap dos kedua. Pencapaian itu mendapat penghargaan dari Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Uga Embas sambil memuji kerjasama erat petugas barisan hadapan terutamanya dari Kementerian Kesihatan Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Angkatan Sukarelawan Malaysia, Jabatan Bomba dan Penyelamat, Angkatan Pertahanan Awam, Pejabat Residen Bahagian Kuching dan Pejabat Daerah Lundu dalam memastikan kelancaran proses imunisasi. Beliau amat berbangga dengan sasaran daerah Lundu untuk mencapai lebih 80% penduduk telah divaksin menjelang 15 Ogos 2021. They have achieved 76% for dose 1 and then 35% for dose 2, which is high. I think they will run and they very fast just now. That they are very confident that by the 15th of August, beliau berkata demikian dalam sidang media semasa melawat pusat pemberian vaksin PPV Lundu pada Selasa. Dato' Ahmad Douglas optimis Sarawak mampu memvaksinkan rakyatnya dengan kapasiti lebih 60,000 dos sehari bagi mempercepatkan proses vaksinasi dan seterusnya mencapai imuniti kelompok. With this machinery which has been going on very smoothly, in one time we can do 65,000 a day, and I'm sure now with all the experience, with all the support, with all the CVB industry yang ada, I'm confident we can reach 65,000 satu hari. Dalam majlis sama, beliau selaku mewakili ADUN Tanjung Datu, Dato' Ahmad Jamilah Anu menyampaikan sumbangan kepada jawatankuasa pengurusan bencana daerah Lundu dan sumbangan makanan serta minuman kepada para petugas di PPV Lundu.